Niat itu dalam hati, itu penting. Dia lintasan hati. Jadi kalau usalli fardu maghrib, usalli fardu asar, usalli fardu subuh, itu lafaz niat. Boleh baca, boleh tidak. Menurut Imam Syafi'i, sunat dibaca. Imam lain tak kata sunat. Imam Syafi'i mengatakan sunat. Ditanya mana dalilnya? Kan orang kadang selalu tanya mana dalil. Dalilnya diambil dari kias. Mana kiasnya? Kalau kita pergi haji, waktu kita nak pergi haji pasang ihram, kita pun sampaikan labbaik Allahumma labbaik. Ada tu kan? Labbaik la syarika lak labbaik. Maka ulama mengatakan kalau haji boleh sebut, takkan solat tak boleh? Itulah kias namanya. Dikiaskan di situ. Maka ada mengatakan usalli fardu maghrib, usalli fardu isya. Boleh tak Ustaz? Silakan. Itu untuk mengelakkan was-was, ya. Untuk mengelakkan was-was supaya jangan ragu-ragu. Saya tak baca lah Ustaz, tak apa, yang penting niat dalam hati, ya. Ada orang yang panjang niatnya sampai Allah, itu lama sangat. Karena dia ambil sempurna. Padahal yang wajib itu apa? Satu, katakan maghrib. Kata sengaja, ikrar, itu wajib. Tak mungkin tak sengaja solat, mana boleh. Sebutkan solat apa. Jadi sengaja aku solat maghrib, tak. 3 rakaat, boleh sebut, boleh tidak. Kerana Allah tahulah 3 maghrib, bukan 4. Ya, sengaja aku solat maghrib 3 rakaat karena Allah, selesai. Makanya ada yang niat singkat, Allahu Akbar, itu langsung dia. Kita pun terkejut, sekejapnya. Yang kawan belah sebelah sampai nak tercekik. Allah. Dia kan macam tajen dah. Kenapa dia panjang sangat? Sengaja aku solat maghrib 3 rakaat, menghadap kiblat. Kerana apa lagi tu? Mengikut imam lagi. Panjang sangat. Cukup. Sengaja solat maghrib jadi makmum, ikut imam kerana Allah Ta'ala. Dah. Senang kan? Tapi kita itulah. Banyak gitu. Dia ambil yang penting. Yang penting sengaja itu pasti. Sebutkan solat apa dia. Fardu atau sunat. Itu penting. Menghadap kiblat memang ada kiblat lah. Karena Allah itu penting. Itu niat. Jadi pertama, kesempurnaan niat apa? Dia mengetahui salat apa yang dikerjakan. Ini salat zuhur ke tidak? Asar tidak? Sebutkan asar, zuhur, maka itu kena sebut. Ya. Yang kedua, sempurna niat itu dia menyadari bahwa ia sedang berdiri di hadapan Allah. Ini barangkali untuk kesekian kalinya saya ingatkan selalu, terutama diri saya. Jangan pernah lupa 3 sifat Allah sebelum takbir itu. Itu yang dikenal dengan apa istilahnya? Rukun kauli, rukun fi'li, rukun qalbi. Ini selalu ditinggalkan. Padahal ini yang penting. Rukun 13 penting lah. Siapa cakap tak penting? Penting apa? Ya kan? Rukun 13 penting. Karena itu menyatakan sah solatnya. Tapi rukun yang 3 ini menentukan khusyuk solatnya. Rukun kauli, rukun apa lagi? Rukun fi'li, rukun qalbi. 3 sifat Allah ni sebelum kita takbir sudah tanam betul di hati. Supaya kita tahu kita berhadapan di depan siapa sekarang. Rukun fi'li apa? Perbuatan. Setiap perbuatan kita dalam solat, rukuk kah, sujud kah, i'tidal kah, kita yakin kepada sifat Allah Al-Basir. Apa itu Al-Basir? Allah Maha melihat. Jadi kita tahu Allah pasti lihat ni. Maka rukuk kita betul, sujud kita betul. Yang kedua, rukun qauli. Ucapan kita dalam solat, baca Fatihah ke apapun ucapan dalam solat, kita sangat meyakini Allah bersifat As-Sami', Maha mendengar. Maka kita akan bagus-bagus baca kerana Allah dengar. Adabul ibadah, beradab dalam ibadah. Yang ketiga, rukun qalbi.
dalam hati iaitu niat. Kita sangat meyakini Allah pasti mengetahui. Jadi sahabatku jemaah yang berbahagia, niat kita, saya selalu katakan, niat kita yang tahu Allah dan kita. Orang lain tak tahu. Itu mulai sekarang fahamlah itu. Jadi kalau ada makcik keropok cakap, aku tahu niat kau tu makcik keropok pembohong. Orang geram juga tengok makcik tu. Ya, geram jugalah. Aku tahulah niat dia tak betul tu. Niat dia tu dari mana dia tahu? Tak ada yang tahu. Niat kita cuma yang tahu Allah dan kita yang buat. Kadang makcik tu cakap, pas lah tu. Aku tahulah niat dia. Dari mana makcik tahu? Alah, sekilas ikan di laut. Aku dah tahu jantan betina. Diajak belakang padang macam nak pingsan. Goyang tak sikit jembatan tu. Mabuk laut. Ya kan? Tapi cerita sekilas ikan di laut, sekilas ikan di laut. Banyak tu. Aku dah tahu isi hatinya. Tahu. Yang tahu Allah dan kita yang buat, yang orang lain tak tahu. Ya. Sedangkan malaikat yang tulis tahu tak niat kita? Dia tak tahu. Bayangkan malaikat aja tak tahu. Dia boleh tahu lah. Dahsyat makcik tu. Itu. Yang ketiga, itu dia. Yang ketiga, menyadari bahawa Allah mengetahui segala hal yang ada dalam hati. Maka bersihkanlah hati dari kesibukan memikir masalah dunia. Jadi kalau kita riak, sudah. Allah tahu. Orang tak tahu kita riak, orang tak tahu kita pamer. Ya, dalam sebuah riwayat dikatakan apa? Bila waktu solat masuk, itu iblis panggil setan. Dia punya laskar, dia punya tentara tu. Setan-setan dia panggil. Semua setan kumpul. Bila dah masuk waktu solat, apa dia cakap? Korang goda semua umat Muhammad. Macam mana caranya supaya mereka tak solat? Goda dia. Kalau tak boleh goda dia nak solat juga, kau goda. Cara macam mana? Bagi dia fikiran, tunda solat. Bagi dia tunda sikit. Kan ada tu kadang-kadang, kita pun kena kadang-kadang. Kejap lagi lah. Zuhur last pukul 3 ada zuhur lagi. Nanti kejap lagi lah. Tengok drama bagus ni. Nantilah balik jemputan. Nantilah buat kejap. Nantilah. Itu kerja setan. Subuh dah dekat pukul 6.30. Dah 45 dah subuh. Ada subuh habis pukul 7. Tengok. Itulah kerja setan. Tunda. Kalau tunda pun tak jalan, kau kacau fikiran dia. Mulai solat. Dah 3 ke 4 ni. Mulai. 3 ke 4. Nah, ketika itu terjadi, yakinkan 3. Jangan ambil 4 pula. Habis itu sujud sahwi. Hukumnya sahwi apa? Sunat. Sujud sahwi pun lupa. Assalamualaikum lah kau. Ya kan? Kan hukumnya sunat. Kan wajib. Itu. Ya. Kalau tak boleh juga, kacau fikiran dia. Bagi dia ingat yang lain-lain. Itu yang bangsa Allahu Akbar. Itu jam dia ingat. Tak pergi lakin lah. Pergi lepas. Lada murah kat sana. Daripada beli kat sini. Kerupuk lekor pun dah lama tak makan. Itu je. Itu. Kalau dia tak berhasil, itu iblis mengamuk. Kalau setan tu gagal menggoda, kena buang ke laut lah. Tapi kalau dia berhasil, iblis puji dia, gerek lah sih, gitulah. Setan pun tahu kata gerek. Baguslah kau. Memang kau bagus lah tu. Kadang-kadang kita lupa. Ya, kita selalu menunda-nunda waktu solat. Itu kadang-kadang setan di situ. Jadi ingat, kalau ada di antara kita nak tunda-tunda, cakap, setan boleh goda lah ni. Dah, setan dah masuk menggoda. Lawan. Ya. Jadi kesempurnaan niat itu terletak pada mengetahui solat apa dikerjakan. Kena sebut maghrib ke, isyak ke, subuh ke, solat sunat ke, itu penting. Jadi yang kedua, menyadari
dia sedang berdiri di mana? Di hadapan Allah. Maka jangan lupa 3 sifat Allah tadi. Allah Maha melihat, Allah Maha mendengar, Allah Maha mengetahui. Yang ketiga, dia sadar betul Allah Maha mengetahui apa yang terlintas di hatinya, sehingga tak ada ruang untuk dia riak, tak ada ruang untuk dia pamer. Saya nak cerita sedikit. Ada sebuah kejadian, dalam sebuah kitab, dalam sebuah riwayat dikatakan bahawa ada seorang penduduk Madinah. Dia nak tengok adiknya dah meninggal. Dia pergi tengoklah. Habis itu dia ikut, dia bantulah. Setelah dimandikan, bukan dia mandikan, orang lain mandikan, dia abang, adik dia perempuan. Dia ikut solat. Dia hantar adiknya ke kuburan, dia hantar. Bila sampai di kuburan, dia sendiri yang terima jasad adiknya di liang lahat. Cuma sekarang wallahualam saya tak tahu kalau di kubur itu, tak tahu sekarang, saya tak pernah, jarang tengok lah. Kalau dianjurkan itu kan ditutup pakai kain. Tak tahu sekarang ada buat, tak tahu, wallahualam. Nah, itu kan, itu sebenarnya dianjurkan. Sebab kita tak tahu bagaimana, kadang-kadang maaf, kalau perempuan kadang-kadang mana tahu terbuka kain tali kafannya, terbuka laki-laki. Dulu ditutup tu. Nabi suruh tutup itu. Tutup kan jasad masuk langsung ditutup. Maksudnya ditutup supaya jangan orang nampak langsung. Sekarang direct boleh tengok budak kecil pun tengok sekarang berani. Karena video lagi. Yang paling sedih orang selfie lagi dekat kuburan. Itu lagi teruk. Tak lama lagi TikTok pun dah buat. Dahsyat sekarang memang dunia sekarang, ya Allah. Takut kita. Jadi dia terima adiknya, jasad adik dia kubur. Saya ingatkan tadi, kalau boleh pasang supaya jangan tahu. Setelah ditanam, dikubur, selesailah. Nah, di perjalanan dia tengok beg duit dia. Panggil beg duit kan. Jawa cakap wallet. Wallet. Bahasa Jawa cakap wallet. Tak tahulah cakap sini apa kan. Dompet. Pandai pun. Dompet. Tinggal. Jatuh. Dia ingat, ini mesti jatuh kat kubur ni. Akhirnya dia gali. Padahal baru berapa lama, tak lama lah. Begitu dia gali, dia ambil dompet dia. Begitu dia buka sedikit dia punya keranda tu, papan tu kan terjatuh, maka nampak api menyembur di situ. Pada berapa lama baru tu. Lalu dia tutup. Dia tak bagi tahu kerana itu aib. Dia tanya mak dia. Mak, apa salah adik? Saya tadi menguburkan dia, beg duit jatuh. Habis saya gali balik. Begitu saya gali, nampak api menyembur kat kubur adik. Apa salah adik? Apa kata mak dia? Dah lah, adik kau dah meninggal. Terus saya cerita. Tapi abangnya nak tahu juga. Maaf, minum dulu lah. Isi petrol dulu. Abang nak tahu juga. Dah lah, kata mak dia. Adik kau dah meninggal, tak payah bangkit. Tak, apa salah adik? Itu dia cakap. Adik kau ni, dia selalu menunda waktu solat. Itu dia penyakit. Itu yang dikatakan apa? Fawailul lil musallin, itu kan. Orang-orang yang melalaikan solat. Lalai sini luas. Boleh jadi melalaikan waktu. Boleh jadi melalaikan solat juga. Lalai sini kan banyak multi tafsir lah saya katakan. Adik engkau tu selalu menunda waktu solat dan ambil uduk sembarangan, sembrono kata Melayu, dan suka pergi ke tetangga-tetangga cerita. Kan ada bangsa, tapi si kurang lah. Pergi sana, macam wartawan, tak ada surat khabar. Itu suruh heboh, tak ada radio, tu dia. Tetangga sana, tetangga sini, suka cerita.
Tapi intinya itu, dia orang yang suka menunda-nunda waktu solat. Jadi ingat, termasuk diri saya tegur diri saya dulu. Sama-sama kita sadar. Ketika kita nak tunda waktu solat, kita langsung ingat, setan dah mulai kacau lah ni. Setan mulai kacau. Kadang tak sadar, kadang-kadang saya maki setan tu. Kadang-kadang saya pun degil juga. Saya kadang-kadang gurau juga setan tu. Biasa tengok setan boleh kacau ke, saya cakap apa? Hai, sama-sama setan jangan kacau lah. Saya pun ketawa. Nanti orang rumah saya ketawa tu. Apalah tu. Ya, kadang asik tau. Kejap lagi lah. Alah, masih ada waktu. Itu penyakit tu. Cepat sadar. Ni setan kacau ni. Setan kacau. Terserah. Nak dikacau setan ke tidak? Itu je lagi. Ya. Okey, yang selanjutnya. Takbiratul ihram. Ya. Nabi mengatakan apa? Dalam sabdanya, tahrimuhat takbiru wa tahliluhat taslim. Ya. Takbir yang mengharamkan salat dari segala sesuatu yang bukan amalan salat adalah takbir yang menghalalkannya dari segala sesuatu yang bukan amalan salat adalah salam. Okey. Jadi takbiratul ihram itu artinya apa? Takbir yang mengharamkan sesuatu yang tadinya halal. Itu namanya takbiratul ihram. Jadi kalau tanya orang, kenapa namanya takbiratul ihram? Takbir itulah yang mengharamkan sesuatu yang halal. Kalau takbir yang lain disebut takbir intiqal. Jadi kalau tanya orang, berapa banyak takbir dalam salat? 2. Jangan cakap banyak pula. Kadang itu tak pandai, jawabnya tak pandai. Berapa banyak takbir dalam Islam? Takbir 1, rukuk, sujud. Dia hitung lah pakai tangan dan terus sujud. Habis itu berdiri lagi. Banyak kata dia. Tak, 2 je. 1 apa? Takbiratul ihram. 1 takbir intiqal. Apa takbiratul ihram? Takbir yang mengharamkan sesuatu yang halal. Tadi minum sebelum takbir halal. Takbir aja haram. Gitu. Itu namanya takbiratul ihram. Takbir intiqal maknanya takbir perpindahan dari rukun ke rukun. Itu namanya takbiratul ihram. Jadi kesempurnaan takbir itu pertama adalah takbir dengan betul, mantap, jelas bahasanya. Allahu Akbar. Tapi kadang-kadang kita dengar ada Allahu Akbar ada. Tak tahu lah tu, kita mungkin logat dia begitu. Ada saya dengar Allahu Akbar. Agak tapi tak saya disalahkan kerana kebiasaan kadang-kadang atau telinga kita salah. Kadang-kadang kita dengar imam baca pun jangan cakap orang, kita sendiri dengar Bismillah ke Bismillah tu kadang ada Bismillah, kan kadang-kadang itu telinga ni apalah pakai jelas lah baca. Ada tu imam ya, saya tak cakap makmum. Kadang solat Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim. Saya pun nak Bismillah dia baca apa ni? Kalau Bismillah tu nak apa kono jam? Bismillah. Ya kan? Itu Bismillah. Jelaslah. Allahu Akbar Bismillah. Kan jelas. Orang pun tak tanda tanya lah. Bismillahirrahmanirrahim. Kan jelas. Ini tak? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah dengar apa kono? Pula aku kena panggil dia tanya. Ini selalu saya dengar gitu. Makanya jelaskan dulu itu. Jadi baca takbir itu yang mantap, yang betul, ya. Mengharap, ya. Mantap. Dan mesti satu, Allahu Akbar. Tak boleh tobat, tak boleh tukar-tukar. Allahu Kabir, tak boleh. Ya. Yep. Bagaimana pendapat Ustaz tentang ada muazzin atau imam kadang menyebut Allahu Akbar. Oh, tak boleh lah. Tak boleh. Itu kap itu apa? Jadi ca kan? Tak boleh. Ya, tak boleh. Itu dah jadi
Bukan, itu huruf kaf. Allahu Akbar. Kalau Akbar, itu lain lagi maknanya nanti itu. Ya. Yang kedua, mengarahkan hati hanya kepada Allah. Jadi kalau jasadnya menghadap kiblat itu pasti, tapi hatinya kepada Allah Azza wa Jalla. Makanya fokus dalam solat itu. Hadirkan kata Allah. Makanya selalu saya sampaikan, kalau kita mau solat, sebelum takbir lagi ya, kan ada 3 bacaan. Apa? La maujud illallah, la ma'bud illallah, la maqsud illallah. Ini sebelum takbir. Artinya apa? Ini pemantapan juga dalam hati. La maujud illallah, artinya tidak ada yang wujud kecuali hanya Engkau ya Allah. La ma'bud illallah, tidak ada yang aku sembah kecuali hanya Engkau Allah. La maqsud, tidak ada yang aku maksud illallah kecuali hanya Engkau ya Allah. Lalu kita kunci dengan kalimat apa? Ilahi anta rabbi waridokal matlubi. Wahai Allah yang aku sembah, Engkaulah Allah yang menciptakanku. Waridokal matlubi, aku hanya minta keridhaanmu. Ini intinya. Jadi kita solat hanya satu permintaan kita, ridha Allah. Ridha Allah, hanya itu. Allah nak kasih pahala, alhamdulillah. Tak kasih, tak apa, aku minta ridha aja. Dia kasih pahala berapa banyak pun tak kisahlah. Oh, dia tak kasih lah, tak apa. Yang kita minta ridha Allah. Nah, ini satu hal, ini perlu saya ingatkan. Ada satu ucapan, ini syaitan termasuk kacau di sini. Ada satu perempuan lah, kata perempuan lah, ya. Dia cakap apa? Dia dengar Ustaz Sarahan. Dia cakap apa? Ustaz cakap apa? Barang siapa tak tegur siapa lebih dari 3 hari, Allah menolak semua amalnya. Memang ada hadisnya begitu, ya kan? Namanya Al-Musahinun. Siapa-siapa yang tidak bertegur siapa dengan saudaranya kena marah tau. Tak tegur, tak marah lain cerita lah. Saya dengan adik saya ada setahun tak tegur, tak ada marah pun, tak jumpa je mana lah, ya kan? Satu contoh lah. Ni kerana sakit hati, maka Allah tolak semua amalnya. Datang dia cakap apa? Percuma kau salat, engkau dengan kakak engkau tak baik. Berapa lama kau tak tegur? Dah 3 tahun engkau solat percuma. Tu ustaz dengar cakap tu. Oh, dia percuma kau solat, kau dengar cakap ustaz tu. Hadis Nabi cakap ditolak semua amalan. Kau solat percuma, Allah tak terima. Datang kawan ni pun biul. Ayalah, langsung tak solat dia. Ini kerja setan lah tu. Tanya, suami tanya, kenapa tak solat? Solat percuma apa? Kenapa? Allah pun tak terima. Kenapa? Aku tak tegur siapa dengan dia dah 3 tahun. Buat apa solat? Ini solat, tetap solat. Kenapa? Cuba bayangkan, kalau dia tak solat, dosa dia meninggalkan solat ada tak? Dia tak solat sekarang, dosa tak? Dosa. Tapi kalau dia solat, dia memang tak ada pahala, betul. Kerana dia tak mau tegur siapa, pahala tak dapat. Tapi dia tidak lagi mendapat dosa meninggalkan solat. Kenapa? Karena dia solat. Kan dia solat, betul tak? Tapi kalau dia tak solat, tengok, double dia kena. Dia tetap solat. Harapannya apa? Mintalah ya Allah, minta selepas solat, ya Allah, lembutkanlah hatiku, hati saudaraku, agar kami menghubungi silaturahim. Kalau nak tajam lagi, pakai kata-kata madah. Tak apa, ya Allah, Engkau telah lembutkan besi pada Nabi Daud. Tolonglah lembutkan hati Kak Mila tu. Kan? Bolehlah. Engkau telah lembutkan besi pada Nabi Daud, kau tolong lembutkan hati Bang Jamil. Boleh apa? Ya kan? Engkau telah tundukkan lautan kepada Musa,
kau tolong tundukkan hati Bang Jamil. Kan boleh apa? Asal jangan pakai salah dah lah. Jangan pakai jampi-jampi pula. Dia minat dengan satu perempuan, itu dibaca pula. Tak boleh, saya tak kasih itu. Kadang dia pakai, kasih baca. Ya Allah, engkau telah tundukkan lautan kepada Musa, kau tundukkan dia pada aku. Engkau telah lembutkan hati besi pada Nabi Daud, engkau lembutkan hati dia. Gunakan baca jampi pula dah. Bukan. Gunakan untuk positif. Kalau lama-lama Allah kabulkan. Hati yang keras tu boleh lembut. Besi tu keras tu boleh lembut kalau Allah berkehendak. Lautan bergelora boleh tunduk dengan Nabi Musa. Apa lagi kalau setakat hati Kak Milah tunduk? Mintalah. Solat tetap solat, jangan tak solat. Ya. Jadi takbir dengan betul mengarah kepada Allah dan tidak boleh menoleh ke kiri kanan. Itu. Jangan. Makruh hukumnya, mata lirik makruh. Ada Allahu Akbar. Tak boleh lah. Tidak batal solat, tapi makruh lah saya katakan. Dan pejam mata pun makruh. Jadi Allahu Akbar lipat pandang ke tempat sujud. Cuma ada ulama mengatakan seandainya pejam mata itu mendatangkan kusuk, boleh. Itu dia. Selanjutnya ni membaca Quran. Waqra'u ma tayassara minal Quran. Bacalah apa yang mudah bagi murid Quran. Pertama suratul Fatihah lah. Sempurnaan membaca Quran. Pertama, membaca suratul Fatihah dengan bacaan yang benar dan tartil. Jangan laju-laju. Saya ingatkan betul-betul. Berilah dia ruang tajwid. Jangan baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki Yaumiddin. Jangan. Itu ada tajwid di situ. Bismillahirrahmanirrahim. Ada sedikit, kasih dia ruang sedikit. Alhamdulillahirrabbilalamin. Tetap ada ruang sedikit, walaupun secepat manapun. Jangan langsung tak ada. Alhamdulillahirrabbilalamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki Yaumiddin. Ia kena boleh kena time. Mana boleh gitu. Ada tajwid. Dan pahami apa yang dibaca. Pahami, usahakan memahaminya itu. Bagaimana kita mengamalkan solat? Bagaimana solat akan mencegah perbuatan keji dan mungkar kalau kita sendiri tak faham apa yang kita baca? Impossible lah, mustahil pada akal. Sedangkan yang faham pun kadang-kadang masih buat maksiat dia. Yang dah faham tu, apalagi tak faham. Contoh apa? Saya contoh lah. Selalu buat contoh. Ibtitah itu. Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard. Itu kan luar biasa itu. Bukan soal baca. Itu kan baca hukumnya sunat. Kalau bicara hukum memang sunat, tapi tengok dia punya kalimat, pahami betul. Itu kan statement kita dengan Allah itu. Itu perjanjian kita dengan Allah. Aku hadapkan wajahku padamu ya Allah yang menciptakan langit dan bumi. Sungguh solat aku, hidup aku, mati aku hanya untuk engkau. Oh, dahsyat tak? Dahsyat itu. Hidup mati hanya untuk Allah. Semua amalku hanya untuk engkau ya Allah. Dahsyat. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Aku tak akan syirik kepada engkau. Kerana aku orang Islam. Bukan main cakap, jumpa bomo kat Batu Pahat. La syarika lahu pergi muar. Ya kan, minta tangkal. Bawa pulut. Ya kan, bawa ayam bakar. Ya. Kata bomo tu, ini ayam langgar motoka. Ya kan. Tapi la syarika lahu je, la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Aku tak syirik pada engkau. Tapi pakai cincin. Ni cincin bagus ni. Pak Kiai kasih. Tu jam jatuh motor tu dia tak ada apa-apa. Engkau Kiai ke tak Pak Kiai? Kau pakai cincin Kiai, kau tunggu lori. Tak mampus. Ya kan? Ini bagus ni, pelaris jualan. Aduhai. Tapi lah sari kalaunya laju. Nanti nak pergi keluar, ada ular melintas. Balik lagi tu. Kenapa balik bang?
Tu ada ular lalu tadi tu. Nanti celaka tau kalau kita pergi. Tahan balik, itu syirik. Pergi je jalan. Di bulan Safar tak boleh kahwin, nikah bulan Safar, bahaya, panas. Ada pula bulan Safar kau nikah yang tak dianjurkan nikah itu bulan Ramadan, orang puasa. Ya kan? Itu pun ada orang buat. Percaya tak bulan Ramadan orang nikah? Ada. Dah tahu orang puasa itu jam lah nak nikah, tak datang. Nak makan apa? Tapi safe lah memang. Ada tu bila nikah bulan haji nanti. Di bulan Safar tak boleh pantang. Mana ada Safar pantang. Ada yang mandi Safar lagi dah tu. Tu lagi. Sedang si Safar tak mandi pun. Kadang heran tengok. Lah ini benda-benda macam ini tak usah. Banyak tu. Dah tengok ada budak-budak pakai tangkal dululah. Itu percaya dengan tangkal itu namanya tamimah. Tak usah. Itulah dikatakan tadi, hidup aku, mati aku kuserahkan padamu ya Allah. Tapi dengan tangkal percaya. Ya kan? Ni ayat 1000 dinar. Untuk apa? Bayar hutang. Pakailah, tulislah 1000 dinar tu. Hutang bayar tak? Pahami apa yang kita baca. Pertama, solat baca Fatihah itu dijawab oleh Allah. Karena itu dialog. Ketika baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, segala puji bagimu ya Allah, Tuhan sekalian alam. Allah jawab, hambaku sedang memujiku. Itu Ar-Rahmanir Rahim, engkau maha pengasih, engkau maha penyayang. Allah kata, engkau sanjung aku, engkau muliakan aku. Malik Yaumiddin, engkau yang perintah hari kemudian, engkau agungkan aku, kata Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepadamu ya Allah kami menyembah dan padamu kami minta tolong. Apa kata Allah? Na'budu untuk aku, nasta'in untuk engkau. Itu dia. Na'budu itu bagianku, menyembah bagian aku, doa bagian kau. Apa kau nak? Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina sampai habis. Makanya Fatihah itu dibaca ada beberapa macam. Ada yang baca Bismillahirrahmanirrahim 1. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Tu satu. Sambung dia. Kenapa? Karena itu hak Allah semua. Itu hak Allah tu. Semua hak Allah itu. Dia satu kali baca. Ihdinas apa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Satu kali baca. Kenapa? Itu antara Allah dengan dia. Lalu disambung satu kali. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Itu boleh sekaligus. Kenapa? Itu hak hamba semua. Itu ada. Tapi kalau satu nafas, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Kata malaikat, ya Allah, apa? Orang gila sembahyang. Ya kan? Macam mana nak jawab? Tak ada ruang. Tak bukan begitu. Macam mana? Kita boleh mengamalkan suratul Fatihah aja, dah alhamdulillah lah. Alhamdulillah lah tu. Apa di antaranya kalimat? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Itu satu kalimat je. Segala puji bagimu ya Allah, Tuhan sekalian alam. Itu dasar itu. Itu kita yang cakap 17 kali sehari. Paling kurang wajib. Segala puji bagimu ya Allah, Tuhan sekalian alam. Artinya apa? Siapapun puji kita, di manapun orang puji kita, bab apapun orang puji kita, kita kena balikkan pada Allah. Lawa baju nampak, alhamdulillah, selesai. Kau pakai jilbab cantik lah, alhamdulillah. Tu dia. Jangan komen lagi, baju lawa nampak. Yelah, kita tak main lah, Ocit. Ini kat Dubai lah beli. Dah sebut panjang cerita. Panjang cerita. Cepat balikkan aja lah. Rumah kau lawa, alhamdulillah.
Kadang-kadang kita ni tak bersyukur. Rumah kau lawa lah. Nah, ini pada tak ada tempat teduh aja. Astagfirullahalazim. Saya selalu cakap, kenapa orang Cina kalau dia tangkap ikan, banyak dapat ikan. Bila orang Melayu tangkap ikan, sikit dapat. Bukan kenapa. Orang Cina tanya, banyak tu okey? Wah, ada ong sikit lah. Ada ong dia cakap. Tu orang Melayu dapat 2-3 ton tu. Banyak dapat cik. Adalah 2-3 ekor. Kurang ajar lah tu. Dah 3 peti tau. 3 peti ikan tu. Banyak cik. Dah 2-3 ekor. Macam mana Allah nak kasih rezeki? Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Siapa yang engkar kata Allah atas nikmatku, ku azab dia. Makanya dapat ikan sikit betul dia. Bukan ikan pun tak mau lagi dengan dia, tak bersyukur. Tinggal sebut je, banyak cik, alhamdulillah. Senang kan? Ini tak 2-3 ekor, 2-3 ekor. Betul ke? Kan geram jugalah. Rumah dah 5 bilik tu. Eksekutif lagi tu. Besar rumah awak Alah, daripada tak ada tempat teduh. Astagfirullahalazim. Cakaplah alhamdulillah. Selesai masalah. Dan kenapa segala puji milik Allah? Orang anggap kita baik, itu kenapa? Orang masih hormati kita, kenapa? Kerana Allah tutup aib kita, kan itu aja masalahnya. Kalau Allah buka aib kita macam mana? Tak ada yang nak puji kita ni. Yakinlah saya katakan. Allah lah yang berhak dipuji, kerana Allah tak ada aib. Nah, itu baru satu tu. Lalu baca ihdinas siratal mustaqim. Itu. Ya Allah, tunjukkan aku kami jalan lurus. Mana jalan lurus tu? Itu kan. Itulah agama Islam. Dinul Islam. Banyak penterjemahannya. Jadi pahami apa yang kita baca. Saya jelaskan sedikit. Dan membaca itu kalau boleh merenung artinya. Kalau buka tajwid, saya bukan pakar tajwid tapi paling tidak tahu. Itu diantaranya ada mim jumpa waw. Itu kalau tak salah saya, silakan tanya ustaz yang faham tajwid. Itu hukumnya izhal safawi. Diharamkan berdengung di situ. Ya, mim jumpa waw. Mana dia? Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim walad. Ada yang baca ghairil maghdubi alaihim walad. Ada mim di situ. Tak, dia memang dia tak boleh berdengung. Ada ghairil maghdubi alaihim walad. Tak boleh. Dia langsung. Mim itu mati. Ghairil maghdubi alaihim mati. Alaihim jelas. Walad. Jangan mim jadi iklab nanti. Apa? Alaihim. Alaihim seolah ada ba yang menyambung situ. Tak boleh juga. Itu baca tajwid lah. Ghairil maghdubi alaihim. Jelas mimnya mati. Jangan alaihim. Tak boleh juga. Tak boleh dengung tu. Ghairil maghdubi alaihim. Ada yang lebih lucu lagi. Seolah-olah hidup mimnya itu. Perhatikan. Ghairil maghdubi alaihim walad doa. Tu perhatikan. Ada tak? Pendengar tak gitu? Silakanlah tengok Quran. Karena kita dengar hati-hati tu. Ghairil maghdubi alaihim walad. Ada tak kadang-kadang? Ini apa lagi? Itu seolah-olah mim tu hidup. Ghairil maghdubi alaihim walad. Dah kan? Tidak, mati dia. Itu hati-hati. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabb. Makanya disebut apa? Makhrajul huruf. Sebutan-sebutan huruf harus tepat. Ya, itu kan bahasa Arab. Ya kan? Salah sikit maknanya lain, nanti takut kita. Ini yang 3. Mengamalkan apa yang dibaca. Jadi kalau kita pahami maknanya dari apa yang kita baca, baru kita boleh mengamalkannya. Macam mana nak mengamalkan kalau kita tak faham? Maka diusahakan
memahami apa yang kita baca. Baru kita faham untuk macam mana mengamalkannya. Ya kan? Tunjukkan kami jalan lurus, jalan yang telah kau berikan pada orang-orang terdahulu. Maka kita belajar sejarah. Bukan jalan orang-orang yang sesat. Kita belajar sejarah lagi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Itu lamnya bersabdu itu. Ada yang baca waladdallin. Tak boleh itu. Tak boleh. Ada yang baca waladdallin. Oh, tak boleh. Itu sabdu lamnya. Waladdallin. Ditekan sikit. Itulah. Itu silakan yang tahu tajwid lah belajar situ. Saya bukan ahlinya. Saya kalau bukan ahli tak berani cakap. Cuma tahu, ya kan. Baik, saya kira itu dulu insya-Allah. Jumpa lagi depan.